Baik tuan-puan sekalian, Alhamdulillah, Nur Hayati, Puan Nur Hayati, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puan Mariah, Alhamdulillah, Badrul Zaman, Tuan Badrul Zaman, Alhamdulillah, Nurul Huda, Puan Amnah. Baik tuan-puan sekalian, minta share dengan sahabat-sahabat kita semua. Moga-moga semua dapat manfaat, tuan-puan sekalian. Okay, baik, insyaAllah kita mulalah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, pada hari ini kita dapat sama-sama berhimpun di dalam majlis Al-Quran. Moga-moga dengan keberkatan kita mengaji Al-Quran pada petang ini, Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan kita ke syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik tuan-puan sekalian, minta share kepada sahabat-sahabat kita, dan minta komen tuan-puan ada di mana dan clear ataupun tidak, jelas ataupun tidak suara saya dan gambar dalam video ni jelas ataupun tidak. Okay, baik tuan-puan sekalian, minta tolong share lah, minta tolong komen. Baik, tema kita pada hari ini adalah tema yang pertama. Tema yang pertama, kita bicara tentang kelebihan Al-Quran, adab Al-Quran dan hukum hakam berkaitan dengan Al-Quran. Baik tuan-puan, Alhamdulillah, kita dah selesai dah belajar tentang adab dengan mushaf, adab dengan Al-Quran, mushaf Al-Quran, adab sebelum kita belajar Al-Quran, adab sebelum kita adab sebelum kita mengaji Al-Quran, adab semasa kita membaca Al-Quran, dan adab selepas kita baca Al-Quran. Baik tuan-puan, pada hari ini kita nak belajar pula tentang kelebihan membaca Al-Quran. Baik, bagaimana kita maklum bahawasanya kelebihan membaca Al-Quran ni sangat-sangat banyak lah. Jadi tuan-puan sekalian, insya-Allah saya nak petik untuk kelebihan Al-Quran ni, kita sandak pada hadis lah. Kita baca ataupun kita ada sandaran, kita ada sandaran di dalam sumber hadis Al-Quran. Jadi pada hari ini saya nak baca hadis yang pertama tuan-puan, berkaitan dengan kelebihan Al-Quran. Baik, hadis yang pertama, insya-Allah hadis ni saya akan masuk ke dalam nota, tuan-puan boleh ambil esok. Mungkin hadis pada hari ini kita belajar, tuan-tuan pun dah tahu dah. Dan saya nak bawa pada tuan-tuan ada 40 hadis berkaitan dengan Al-Quran. 40 hadis berkaitan dengan Al-Quran. Kita akan belajar satu-satu hadis tu. Baik. Rawahul Bukhari fi sahihihi an Uthman bin Affan radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Baik, tuan-puan pun faham dah hadis ni. Memang kita duk dengar ada hadis ni. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari radhiyallahu anhu di dalam sahihnya dari Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata apa? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Sebaik-baik kita ni, maknanya orang yang untung di negeri akhirat, orang yang untung apabila setelah dia mati. Tuan-puan sekalian, Nabi kata orang yang untung, orang yang sebaik-baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang belajar Al-Quran, dan apabila dia dah ada ilmu ataupun dia dah mahir tentang bacaan Al-Quran, tentang ilmu Al-Quran, maka dia menyampaikan kepada orang lain. Tuan-puan sekalian, jadi kita jangan rasa putus asa ataupun kita rasa Allah Ta'ala bagi pahala sikit saja sebabnya kita baru belajar Iqra ataupun kita baru belajar Alif Ba Ta. Tak, tuan-tuan sekalian, kalau sekiranya kita belajar itu ada kaitan dengan untuk mahir bacaan Al-Quran, maka dia termasuk dalam hadis sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar.
tuan-puan sekalian, sebaik-baik kita adalah orang yang belajar Al-Quran. Macam tuan-tuan duk belajar Al-Quran, Allah Ta'ala bagi syurga, Allah Ta'ala rahmat kita, Allah Ta'ala sayang kita, Allah Ta'ala bagi syurga pada kita. Apabila tuan-tuan kita ada ilmu, tuan-puan sekalian, maka hendaklah kita kena ajak orang pula untuk mengaji Al-Quran. Jadi saya cadang pada tuan-tuan, kalau sekiranya dah boleh dah mengaji Al-Quran, jadi apa salahnya kalau sekiranya kita ajak anak-anak jiran kita. Kalau sekiranya kita boleh mengajar Al-Quran, orang minta untuk mengaji Al-Quran dengan kita, kalau kita tak ajak, tuan-puan sekalian, dosa kepada kita. Kita ada ilmu dan kita ada kelapangan masa, kita ada kemahiran untuk mengajar Al-Quran dan kita mahir membaca Al-Quran. Tiba-tiba ada orang mai nak belajar Al-Quran dengan kita, kita halang dia, ataupun kita kata kita tak mau ajak dia, ataupun kita bagi alasan macam-macam, padahal kita boleh ajak dia. Hatta sekalipun anak jiran kita, tuan-puan sekalian, kawan kita yang minta untuk kita ajak Al-Quran kepada dia, tiba-tiba kita tak mau ajak, maka dalam keadaan itu, tuan-puan sekalian, kita dikira orang yang berdosa disebabkan kita ada ilmu Al-Quran tak mau menyampai. Sebab itulah, tuan-puan sekalian, kita buat live Facebook Pusat Pakar Al-Quran ni, supaya apa? Supaya semua orang boleh mengaji Al-Quran. Tuan-puan sekalian, kalau sekiranya nak mengaji tajwid pun di sini juga, nak mengaji sifat huruf, makhraj huruf pun di sini juga. Kalau sekiranya dia rasa sibuk ataupun dia rasa tak mau dengar panjang-panjang, jadi dia dengar live kita setiap hari 5 minit di belakang. Tuan-tuan sekalian, ini cerita bagi orang yang kurang mahir membaca Al-Quran. Kalau sekiranya dia dah mahir dah baca Al-Quran, tuan-puan sekalian, maka dia tak ada guru pun tak apa, tapi syarat dia baca Al-Quran dalam keadaan betul. Tuan-puan sekalian, jangan pula dah tak erti ataupun dah tak lancar baca Quran, dan dia pun tahu dia baca Quran merapu, dia baca juga Quran tanpa berguru. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada zaman lah ni, alhamdulillah, perkembangan Al-Quran, tuan-puan sekalian, sangat-sangat baik di masyarakat Malaysia ni. Sampaikan, tuan-puan sekalian, kebanyakanlah saya dah dapat maklumat daripada anak-anak murid saya, mereka masuk dalam grup. Satu grup tu katakanlah ada 30 orang. Tuan-puan sekalian, pada bulan ini, setiap orang dia ada tugasan masing-masing. Contohnya, tuan-puan sekalian, kita join dalam grup tersebut ada 30 orang. Jadi saya kena baca juzuk 30. Jadi juzuk 1 sampailah juzuk 30 dah ada dah tuan masing-masing membaca. Jadi tuan-puan sekalian, cukup 30 hari, maka khatamlah 30 juzuk di dalam grup tersebut. Ada juga yang diberi tugasan sebulan dia kena baca 5 juzuk. Sebulan dia kena baca 5 juzuk. Jadi dia ada satu grup tu dia ada 6 orang. Jadi diberi tugasan setiap 6 orang tu dia kena baca 6 juzuk, 5 juzuk, 5 juzuk, 5 juzuk, 5 juzuk, sampailah 6 orang, tuan-puan sekalian, maka cukuplah 30 juzuk. Baik, bagus tak, tuan-puan sekalian? Perkembangan tersebut sangat-sangat bagus. Sangat-sangat bagus. Sebab apa? Sebabnya nak memupuk minat kepada masyarakat Malaysia untuk mengaji Al-Quran, untuk membudayakan dalam kehidupan, untuk belajar Al-Quran dan mengaji Al-Quran. Tapi cumanya, tuan-puan sekalian, kalau sekiranya dia hanya masuk dalam grup tersebut, hanya gairah untuk membaca Al-Quran setiap hari, tapi baca Quran sangat-sangat mampu, dan tuan-puan sekalian, dia pula tak ada guru langsung, ngaji tak mau, duk kira nak baca Quran sahaja, tuan-puan sekalian, ini tuan-tuan sekalian, ini masalah yang sangat-sangat besar pada dia. Hal inilah, tuan-tuan sekalian, baca Quran tapi Allah Ta'ala bagi dosa kepada dia. Baca Quran tapi Allah Ta'ala bagi dosa kepada dia. Sebab apa? Dia tidak ikhtiar. Dia tak ikhtiar. Macam mana, tuan-puan sekalian? Kalau sekiranya dia mengaji Al-Quran, duk belajar Al-Quran, tapi baca salah, tak apa. Sebabnya dalam proses belajar. Tapi ni tak ada guru, tapi duk rajin baca Quran, dah tahu dah memang baca salah, memang rajin baca salah, tuan-puan sekalian. Satu muka tu berlambak-lambak salah, tapi gagah nak baca Quran juga, guru tak ada. Orang inilah, tuan-puan sekalian, dia baca Quran, setiap kali salah dia dapat dosa disebabkan tak belajar. Tuan-puan sekalian, jadi apa yang program
satu grup ada 6 orang, satu grup ada 15 orang, satu grup ada 30 orang. Kalau 30 orang baca seorang satu juzuk sebulan. Kalau 15 orang, seorang baca 2 juzuk dalam masa sebulan. Kalau 6 orang tuan-puan sekalian, seorang baca 5 juzuk dalam masa sebulan. Bagus. Program tersebut memang bagus tuan-puan sekalian, tapi cumanya kalau tak ada guru sangat-sangat bermasalah. No? Jadi ketua grup tersebut mesti kena minta pergi belajar Al-Quran di samping kita baca Al-Quran setiap hari dalam grup tersebut. No, tuan-puan sekalian. Baik, yang mana yang ada guru teruskan belajar tuan-puan sekalian. Yang mana yang duduk dalam join grup WhatsApp ataupun grup mana-mana dengan kawan-kawan, no, untuk tugasan setiap hari, setiap bulan tu teruskan, tapi dengan syarat mesti kena ada guru. No, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ada sebabnya saya duk jumpa banyak biasanya golongan makcik-makcik lah, yang depa duk baca Quran, ada tugasan, tapi mengaji tak. Kalau sekali baca betul tak apa. Kalau nak tahu betul ke tak betul tuan-puan sekalian, try baca depan ustaz, mana-mana ustaz yang mahir tentang Quran ataupun mana-mana ustazah yang mahir Al-Quran. Kalau sekali banyak salah, pergi belajar. No? Kalau sekali kita belajar tuan-puan sekalian, maka kita dapat pahala apa? Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran. Dapat pahala sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran, dan sebaik-baik kita adalah orang yang mengajar Al-Quran. Apabila kita dah ada ilmu Al-Quran tuan-puan sekalian, maka hendaklah kita ajak orang ramai kepada untuk mahir Al-Quran. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi poin kita pada hari ini, apabila kita nak baca Al-Quran mestilah kena ada guru. No, tuan-puan yang dirahmati Allah. Jangan kita baca Quran tanpa ada guru. Banyak salah. Al-Quran bukannya macam buku cerita ataupun bukan macam retas sobat. No, tuan-puan sekalian, baca salah tak ada masalah. Kalau buku cerita, novel atau apa-apa bahan bacaan yang lain, kalau baca salah tak ada masalah. Tapi kalau Quran, kalau kita baca salah, dosa disebabkan kita tak belajar. Tapi kalau kita dah belajar dah tuan-tuan sekalian, dalam proses untuk menuntut ilmu Al-Quran, baca salah dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, baik tuan-puan sekalian. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, jom kita teruskan muka surat yang muka surat hari ni. Muka surat berapa tuan-puan sekalian? Muka surat 58. Muka surat 58. Okay, baik tuan-puan sekalian. Minta share dengan sahabat-sahabat kita, moga-moga mereka dapat ikut juga pengajian Al-Quran. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik tuan-puan sekalian. Baik, ada yang komen kata apa? Dia berguru 2 minggu sekali. 2 minggu sekali pun okey dah tuan-puan sekalian. 2 minggu sekali, seminggu sekali pun okey dah. Kalau sebulan sekali tu agak berat jugalah. Biarlah kita berdamping dengan guru kita seminggu sekali atau 2 minggu sekali lah. Tuan-puan sekalian. Okey, baik, insya-Allah. Mana-mana guru pun tak apa. Dan tuan-puan sekalian, apabila kita belajar dengan guru kita, jangan kita duk banding-banding pula. Guru kita ni ajar macam ni, ataupun kita banding guru kita ni tak mahir sangat, guru ni mahir lagi, guru ni paling best sekali. Jangan kata lagu tu. Tuan-puan sekalian, kalau sekalian belajar dengan saya, tuan-puan sekalian, kalau belajar dengan orang lain, jangan bandingkan. Ustaz Wan ajar macam ni, guru ni ajar macam ni. Tuan-puan sekalian, jangan macam tu. Sebab keberkatan. Kalau sekiranya guru kita ni tak tegak lahjah Arab, tuan-puan sekalian,
kita tak payah kata apa-apa. Tak payah kata apa tuan-puan sekalian. Kalau sekiranya kita rasa nak dalami lahjar, kita pergi cari guru lain lah. Macam tu. Baik. Ayat 62 muka surat 58 surah Ali Imran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innaha dengung baik cukup no. Nun syaddah wajib al-ghunnah. Inna hadha lahuwal lahuwal qasasul macam tu. Su tuan-puan sekalian, bulat sikit mulut kita. Sul, senyum balik. Sebab apa? Lam mati. Sul ha qa macam tu. Ha qa. Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebabnya qaf ada syaddah. Ha qa. Nah. Baik. Ha. Sebab apa ada syaddah tuan-puan sekalian? Haqqa. Kalau tidak ada syaddah, haqqa. Kalau tak ada syaddah, tapi apabila ada syaddah, haqqa. Macam tu tuan-puan sekalian. Haqqa. Kalau tak ada syaddah, haqqa. Tak ada syaddah, kalau wusta, tengah-tengah. Kalau ada syaddah, kalau kubra, haqqa. Macam tu no tuan-puan sekalian. Baik, di sini siapa yang baca haqqa? Dia kesalahan besar. Sebab apa? Buang syaddah. Sekali lagi tuan-puan sekalian. Inna hadha lahuwal qasasul haqqa. Macam tu no. Baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wa ma bukan wa ma min ila wa ma min ila senyum ilahin illa la Allah bukan Allah. Elokkan tuan-puan sekalian. Tuan-puan cuba tengok cermin tak muka tuan-tuan je lah. Kalau siapa yang baca la bukan la Allah. Ya, baik. Di belakang tu no, sekali lagi. Wa ma min ilahin illa Allah. Ya, baik. Terus lagi tuan-puan sekalian. Wa in nun syaddah wajib al-ghunnah. Wa Allah bukan Allah. Ha lahu wal azizul hakim. Senyum balik tuan-puan sekalian. Kim. Baik, kim tu mak apa? Ma'arid disukun. Alif lam pada al-hakim adalah alif lam qamariyah. Atas dia ada tanda sukun. Sekali lagi tuan-puan. Wa inna Allaha lahuwal azizul hakim. Ya, baik tuan-puan sekalian. Ayat 63 pula. No, pelan-pelan insya-Allah. Kalau rasa tak boleh, rasa macam beratnya lidah aku ni, tunggu sabar insya-Allah Allah Taala bagi tu. Insya-Allah. Fa in dengung baik cukup nun syaddah, nun bertemu dengan nun mati bertemu dengan huruf ta ikhfa haqiqi. Fa in tawallau bukannya lau bukan lau muka surat 58. Sahabat kita ada tanya tawallau fa inna Allah ali bukannya alimun bil
Baik tuan-puan sekalian, kita jumpa mim. Mim ekor dia turun bawah. Rupa dia macam lampu jalan raya. Iqlaq. Tuan-puan kata terus iqlaq. Tak payah duduk sembang banyak, tak payah fikir lama-lama. Iqlaq. Alimum bukan bil mufsidin. Sekali lagi tuan-puan sekalian, fa in tawallaw fa inna Allaha alimun bil mufsidin. Ya, baik tuan-puan sekalian, ayat seterusnya. Ayat 63 pula, 64. Qul ya qul bukan qul. Jangan baca qul. Muncul mulut, lam mati senyum balik. Qul. Bagi nampak gigi tu. Qul ya ahla. Ya ahla tu tuan-puan sekalian, ini rumah apa? Rumah Simidi. Rumah Simidi. No. Rumah Simidi ni tuan-puan sekalian, kalau kita tengok daripada jauh, satu bumbung nampak macam sebiji rumah. Rupanya pi dekat, rupanya ada dua buah rumah duk satu bumbung. Hak ini pun sama juga. Nampak macam mak wajib. Mak wajib duk dalam satu perkataan. Mak wajib ni huruf mat dan hamzah duk dalam satu perkataan. Kalau kita tengok ya ayyuha, ya ahla ni, ya ahla ni, huruf mat duk satu perkataan dengan hamzah. Rupanya tuan-puan sekalian, lepas ni duk satu bumbung. Dah tuan-puan sekalian, duk sebumbung. Ya tu satu kalimah, rupanya ya tu satu kalimah, ahla tu satu kalimah. Tuan-puan sekalian, jadi dinamakan mak jaiz munfasil hukmi. Mak jaiz munfasil hukmi. Macam tu, no. Panjang berapa harakat? Sama macam mak jaiz munfasil. Mak jaiz munfasil hukmi sama panjang dia, kadar harakat dia sama macam mak jaiz munfasil. Macam tu, no. Ahlal kitabi ta'alau. Lau bukannya lau. Lau ila kalimatin sawa. Macam tu. Sawa tu mak apa tuan-puan? Mak wajib. Huruf mak duduk satu rumah dengan hamzah. Mak wajib. Mak wajib baca berapa harakat? 4 pun boleh, 5 harakat pun boleh juga. Nah. Nak baca sawa kan macam mana? Kalau an sawa, kalau in sawa. Sekali lagi, nah. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa. Baik tuan-puan sekalian, time berhenti boleh baca 6 harakat. Ulang balik. Ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana, bukan bainana wa bainakum. Tu dia no tuan-puan sekalian. Jangan baca lagu tu malu ke orang, nah. Bainana wa bainakum. Sekali lagi, nah. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. kum. Jangan baca kum. Ya, baik, no. Terus lagi tuan-puan sekalian. Allah bukan Allah. Allah na' bukannya nak, bukan nak, na'. Kalau baca nak itu hamzah mati, kena baca dengan na'. Allah na'budu illa Allah. Illa Allah. La lidah kita naik atas. La
La. La Allah. Sekali lagi tuan-puan sekalian, Allah. Baca lambat-lambat nah. Baca lambat-lambat ni bagus. Payah salah. Baca pederah tuan-puan sekalian, duk kejap nak khatam. Nak khatam cepat 30 juzuk, banyak terabak. Untuk baca cepat ni kita bagi kat orang yang lancak, yang mahir tu, tak apalah dia baca cepat. Nah tuan-puan sekalian. Alla na'budu illa Allah. Ya baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wala, bukan wala. Wala shin sya tafashi. Sifat dia tafashi, ciri-ciri dia tafashi. Wala nusyrika ka, bukan ka. Ka walikakna minal mukni mukaka walika nusyrika bihi syai'a bukan syai'a tu mak apa tuan-puan? Tu mak iwaq. Time berhenti dia ada mak, time tak berhenti dia tak ada mak. Nah. Okey, baik tuan-puan sekalian. Syai'a, ya mati tu ya apa? Ya mat. Ya apa? Ya lin tuan-puan sekalian. Sifat dia lin. Lin maksud dia lembut. Syai'a. Macam tu no. Ta'al. Baik. Wala nusyrika bihi syai'a. Ya baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wala yattata. Senyum ta. Ataupun renyeh. Nah, senyum pun boleh juga, renyeh pun boleh juga. Wala yattakhi dha bu lidah duduk tepi, huruf dha lidah duduk tepi. Buna ba bukannya ba'da no wa yiril maghdubi alaihim waladda, bukan da ba baik. Ba tu mak apa tu? Kalau kita berhenti mat iwaq, kalau kita sambung izhar, tanpa izhar halqi. Sekali lagi nah. Wala yattakhidha ba'duna ba'dha. Ya baik. Kena ulang balik tuan-puan sekalian. Kena sambung terus. Ba'dhan ba'dhan baik. Ra itu ra tebal. Sebab apa? Alif hamzah berbaris fathah. Arbabam min dunillah la. Allah tu mak apa? Ma'ri li sukun. Baik, sekali lagi nah. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbabam min dunillah. Terus lagi tuan-puan sekalian. Fa'in, dengung boleh cukup. Biasanya orang baca macam mana? Dengung tak cukup. Fa'in tawallau faqul. Fa'in tawallau. Baca dengung bagi elok nah. Fa'in tawallau law faqulu lulu muncul mulut. Shin, senyum sikit. Shin, tafashi. Lushhadu bi anna bukan na muslimun. Senyum balik tuan-puan sekalian. Sekali lagi nah. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Baik tuan-puan sekalian, ayat 65 pula. Hak yang ni pun mak jaiz munfasil hukmi juga. Ya ahla. Nah, ya tu satu kalimah. Ahla tu satu kalimah. Jangan duk kata dua kalimah. Jangan duk kata satu kalimah tuan-puan sekalian. Ya ahla tu satu kalimah, bukan.
Dia ya satu kalimah, ahla satu kalimah, maknanya ada dua kalimah lah di situ. Bila ada dua kalimah, mak jaiz lah tu. Mak jaiz munfasil, tambah satu lagi hukmi. Sebab apa? Rupa macam mak wajib. Tengok-tengok mak jaiz rupanya. Ya ahlal kitab lima tuhajju. Baik, hak ini tuan-puan sekalian mak lazim. Terus kata mak lazim. Sebab apa? Kan mari kita belajar ada huruf mat kalau bertemu dengan hamzah, mak wajib ataupun mak jaiz. Tapi kalau huruf mat bertemu selain daripada hamzah, macam hak ini tuan-puan sekalian tuhaju ni dia bertemu dengan jim. Terus kata mak lazim. Lepas tu kalimi ke harfi? Kalimi ya, duduk dalam kalimah, takkan harfi pula. Huruf. Ni duduk dalam kalimah kalimi. Lepas tu muthaqal kan mukhaffaf? Muthaqal lah sebab apa? Ada syaddah. Kalau mukhaffaf tak ada syaddah. Syaddah kat mana tu? Jim tu ada syaddah. Tuan-tuan sedang. Jadi bila ada syaddah, lambat sikit nak masuk jim tu. Ju. Kalau tak ada syaddah, haju, itu tidak ada syaddah. Nah tuan-puan sekalian, sekali lagi nah. Tuhajjuna fi Ibrahim. Ma'arif disukun. Sekali lagi nah tuan-puan sekalian. Okey, ambil nafas banyak-banyak. Ambil nafas banyak-banyak nah. Tuha tu bagi 6 harakat. Lepas tu hajju. Nak pi jim tu lambat sikit. Sekali lagi nah. Ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim. Macam tu no. Curi nafas tak tuan-puan sekalian? Nampak gaya macam curi nafas? Tak apa tuan-puan sekalian okey, kita terus lagi. Wama, bukan wama. Wama unzila zilati tawratu wal injilu illa bukannya illa. Sekali lagi nah. Wama unzilati التوراة والإنجيل إلا. Baik, ulang balik. Illa min ba'dih. Sekali lagi nah. Ba'dih. Illa min ba'dih. Baik, terus lagi. Afala, bukannya afala. Afala ta'qilun. Sekali lagi nah. Afala ta'qilun. Ya baik tuan-puan sekalian nah. Okey baik, ayat 66 pula. Ayat 66 ni pun kena cari nafas tinggi-tinggi juga lah. Baik. Ha antum haula. Ha tu mak apa tuan-puan? Ha tu mak jaiz munfasil hukmi. Antum ha yang kedua tu mak jaiz munfasil hukmi juga. Ula tu adalah mak wajib. Semuanya panjang 4 ataupun 5 harakat tuan-puan sekalian. Lepas tu kita berhenti pada mana? Ihajajtum fima. Kita berhenti pada fima. Sekali lagi nah. Antum bukan tum. Tum haula iha bukan iha. Ihajajtum fi jajatum jajatum fi ma bukan ma. Sekali lagi nah. Antum haulai hajajtum fima. Ya baik tuan-puan, saya ulang balik nah.
Fima lakum bihi ilm. Bihi ilm. Macam tu, no? Sekali kita puan sedana. Fima lakum bihi ilm. Baik, ulang balik tuan-puan sekalian. Fima lakum bihi ilm. Baik, terus tuan-puan sekalian, kalimatu ha tu 6 harakat juga, mak lazim kalimi muthaqqal. Sebab apa muthaqqal? Sebabnya dia duduk ada syaddah pada huruf jim. Kalimatu hajjuna fima baik tuan-puan sekalian, Fima, kita mati pada Fima ma. Okay, sekali lagi. Kalau nak sambung boleh, tapi nafas tak apa dah. Fima. Sekali lagi nak. Falimatu hajjuna fima. Baik tuan-puan sekalian, ulang balik. Fima laysa bukan lai. Fima laysa lakum bihi ilm. Bukannya kalau baca mim tak ada. Ilm. Macam tu, no? Sekali lagi nak. Fima laysa lakum bihi ilm. Ya, baik. Kemudian tuan-puan, wallahu ya'lamu wa antum, nun mati bertemu huruf ta ikhfa, wa antum la bukannya ta ta'lamun. Senyum balik tuan-puan sekalian. Macam tu, no? Sekali lagi nak. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Senyum balik. Dan punya di belakang tu. Nah. Baik. Tuan-puan, ramai orang duk tanya macam mana nafas nak bagi panjang. Tuan-puan berkongsi ingat kalau ada tip. Macam saya kata tegakkan badan. Tegakkan badan, tuan-puan sekalian. Jadi kita ambil nafas, lepas tu kita simpan kat perut kita, dan kita lepas pelan-pelan, tuan-puan sekalian. Tegakkan badan. Baik, ayat yang seterusnya, ayat 67. Maka, bukan maka, makana Ibrahimu Yahudiyyaw, tekan sikit. Diyaw wala nasraniyya, niyya. Tekan tuan-puan sekalian. Ya tu mak apa? Mak iwaq. Sekali lagi nak. Ma kana Ibrahimu Yahudiyyan wala nasraniyya. Terus lagi. Walakin kana hanifan muslima. Sekali lagi nak. Walakin kana hanifan muslima. Ya, baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wama, bukan wama. Wama kana minal وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Macam tu, no? Bukan musyrikin. Nun ada tapi senyap, tak ada unnah. Sekali lagi, وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Ya, baik tuan-puan sekalian, terus lagi ayat berapa? Ayat 68 pula, nah. Inna bukannya au. Inna awlan bukan no. Nasi bi ibra bukan ibra, bukan bik, bi iba sahaja. Ibrahim
الذين اتبعوه. Tu mak apa? Ma'arid diskun. Sekali lagi tuan-tuan sekalian. Inna awlan nasi bi Ibrahim lalladzina ittaba'uh. Terus lagi. Wa hadzan nabiyyu walladzi mak asli. Ladzi tu mak asli. Walladzina tu mak badal. Manu. Sekali lagi tuan-puan sekalian, nah. وهذا النبي والذين آمنوا. Baik, terus. Wallah, bukan wallah. Wallahu waliyul mu'minin. Ulang balik. Wallahu waliyul mu'minin. Baik, terus lagi ayat 69 tuan-puan sekalian. Waddatta, macam tu, no? Ta tu baca berapa harakat? 4 boleh, 5 boleh, mak wajib. Ta'ifatum min ahlil bukan lil kitabi law yudillunakum tanpa sekalian sekali guna ta'ifatum min ahlil kitabi law yudillunakum. Okay, baik tuan-puan sekalian, minta komen Zat. Line okey dah, no? Suara ada, gambar jelas ada tuan-puan sekalian. Di sini hujan. Baik. Terus lagi tuan-puan sekalian. Wama yudil lidah duduk tepi. Wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Sini balik nah tuan-puan sekalian. Sekali lagi nah. وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Baik, ayat yang terakhir, ayat yang ke-70. Ya ahlal, ini mak jaiz mufasil hukmi. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah. Sekali lagi. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah wa antum tashhadun. Sekali lagi nah. Wa antum tashhadun. Okay, baik tuan-puan sekalian, kita ulang balik, no? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baca lambat-lambat, nah. Tahu salah, ulang balik. Inna hadza lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allaha lahuwal azizul hakim. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَى
تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم jangan curi nafas. Terus وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Ambil nafas tuan-puan sekalian. Ini nafas kena panjang ni. Ha antum haulai hajajatum fima lakum bihi ilm. Ambil nafas juga. Sini panjang juga. Falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Ambil nafas tuan-puan. Waddaw ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Sadaqallahul azim. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tema kita pada hari ini, tema yang pertama tentang kelebihan baca Al-Quran. Hadis Nabi SAW yang pertama, khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Jadi tuan-puan sekalian, jom kita belajar Al-Quran. Dan apabila dah mahir dah, maka kita mengajak pula Al-Quran pada anak-anak jiran kita, pada sahabat-sahabat kita, pada isteri kita, pada suami kita, pada anak-anak kita, tuan-puan sekalian. Okay, insya-Allah. Moga-moga tuan-puan sekalian, apa yang kita belajar pada hari ini bermanfaat untuk diri saya dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-puan sekalian, minta share dengan sahabat-sahabat, minta share dengan anak-anak kita, insya-Allah.